Nak resepi dal boleh takkan? Last saya nak cakap tak boleh kan? Tapi hari ni mak saya yang masak sebab saya tengah tidur. Okay, so first dia masak dal ni. Dia guna dal yang kecil lah ataupun mung bean yang dah buang kulit tu dalam pressure cooker. Masak sampai dia empuk. Kalau nak buat kari dal tanpa pressure cooker, memang berjam-jam lah korang nak masak kacang dal tu. Nak simple, nak senang, nak jimat masa, nak jimat gas, gunakan pressure cooker saja. Semua peralatan India yang saya guna dekat dapur saya adalah daripada gofield.com. Please check them out sebab dapat beli dengan harga yang sangat berpatutan, barang yang berkualiti. Yang ni brand diamond yang sangat-sangat famous among Indian community, especially kalau dekat rumah orang India. Zaman sekarang kalau tak ada pressure cooker macam mustahil, mesti ada tau, mesti ada pressure cooker. Yang penting boleh dapat dengan size yang kita nak. Okay, once kacang ni dah masak, dia akan whistle beberapa kali. Okay, mak saya masukkan kari, serbuk kari mix dengan air and then kacau dia. Sebenarnya, saya pun tak faham kenapa dia nak buang macam tu. Sebenarnya, boleh je letak serbuk kari tu terus dalam dal yang dah siap masak. Tapi, tak tahulah ni cara dia, kita follow saja. Saya buat voiceover sebab dia dah balik kampung. So, ni masa tu dia masak sebelum dia balik kampung. So, nasib saya punya staff sempat rekod resepi ni. Okay, lepas tu dia potong kentang. Kentang sedici dia pakai. Okay, and then masak lagi sampai kentang tu empuk. Kalau tak silap, tak empuk lah, maksudnya just masak je lah kot. Okay, sebab dia akan continue masak lagi. Lepas tu dia transfer to another pot. Sebenarnya boleh je pakai pot tu kan. Kenapa dia transfer, saya pun dah tahu. Lepas tu letak garam. Lepas tu dia masukkan minyak dalam kuali. And then dia potong bawang pula. Kenapa tak siap potong bawang dulu, lepas baru letak minyak? Mak saya ni kan, ke editor saya punya problem, saya pun tak tahulah proses dia kenapa macam ni. Anyway, you all just follow saja. Okay, dah siapkan bawang. Air lama sangat dia potong bawang ni, cepatlah. Dan cara dia potong pun buat saya pula risau, cara dia pegang pisau dengan bawang tu. Sebagai chef tak boleh terima pula tiba-tiba kan. Sebenarnya cutting skill saya bukannya lah hebat sangat, tapi at least tak adalah bahaya macam mak saya buat ni. Lepas tu dia kupas halia and then dia potong-potong kecil. Lepas tu okay, dia tumbuk. Mana bawang putih ke dah skip, saya pun tak tahulah. Sepatutnya ada bawang putih juga. Okay, lepas tu biji sawi, masukkan bawang, masukkan kayu manis dengan bunga lawang. Lepas tu ginger garlic paste dan juga curry leaf. Lepas tu dia tumis. Api dia macam kecil je, tapi tak apalah, janji dia tumis lah ya. Okay, lepas tu masukkan bahan tumisan tu dalam dal dan kentang yang dah siap masak. Lepas tu dia potong tomato pula. Okay, and then tomato tu dah potong tu, masuk terus ke apa? Oh, lepas tu potong terung pula. Dia gunakan terung panjang. Sebenarnya kalau orang India biasa masak dal apa semua guna terung bulat, tapi tak ada masalah lah, mungkin dekat peti sejuk ada terung ni je, so mak saya pun guna terung tu. And then masukkan carrot. Banyak pula mak saya letak veji-veji. Sebenarnya yang ni mix vegetable dal, so kita boleh je masukkan veji-veji apa yang kita nak masukkan. Lepas tu dah masuk semua tu, and then give a good stir and masak sampai terung tu siap masak. Sedapnya, korang cubalah kat rumah. Lepas tu komen macam mana rasa dia.